selamat datang semua ke podcast untuk kali ini. Kali ini kita ada Cikgu Jebat. Okay? So, topik besar mainly ialah untuk podcast pada kali ini adalah mengenai Google Educators dan juga teknologi pendidikan. So, Cikgu Jebat, bolehkah Cikgu berkongsi sedikit mengenai diri Cikgu? Ya, so introduce diri Cikgu lah dan juga peranan Cikgu sebagai pemimpin dalam kumpulan pendidik Google Kota Kinabalu. Oh, okey. Okey, terima kasih untuk podcast ni. So, saya sangat-sangat terima kasihlah sebab dengan Hive Educator sudi jemput saya. Zel pun ada sini kan as my moderator. So, nama saya Muhammad Idrim Zizan bin Idris lah. Saya memang cikgu, tapi memang pemberat tu banyak lebih kepada ICT lah, kan? Pendigitalan, apa saja yang berkaitan STEM tu memang kita jadi minat kan. Ada orang tu suka jadi kerjaya kan, tapi saya memang minat, suka. Jadi sudah berkecimpung dalam bidang pendidikan ini hampir 20 tahun rasanya, kan? Bermula dengan seorang cikgu biasa di SK Sahabat 16, dan situ pun sudah mula-mula tugasan saya pun masuk pada bulan yang ke-7 tu diorang, saya pun dah sangka saya dapat pindah. 6 bulannya saya pun di SK Sahabat 16 tu. Jadi tugasan pertama yang diorang cakap dengan saya, Idrim, you nanti kita akan ada sekolah baru, so you akan pegang makmal komputer. Itulah yang diorang cakap dengan saya. Tapi memang saya sangat obses dengan internet, dengan HTML, coding. Masa tu belum ada cerita lagi pasal website. Jabatan Pendidikan Negeri Sabah pun tidak ada website masa itu. Saya masih ingat lagi. Jadi lepas tu saya pindah tidak jauh pun, dekat saya. SK Payang, Lada tu di bandar saya pun. Dan itu pun sekolah baru. Saya masuk sekolah tu, dia ada 3 tingkat. Saya percaya saya masih ingat lagi, sama juga tugas diberi kepada saya. Tidak lama, dalam 4 bulan begitu saya sudah, diorang terus buka makmal komputer tu, minta saya juga yang urus. Tapi memang tidak lama juga saya di situ. So tak lama lepas tu saya punya rezeki pindah ke Kota Kinabalu. Sekolah pertama saya di Kota Kinabalu adalah SK Mutiara. Jadi di SK Mutiara tu saya tidak banyak sangat cerita tentang ICT, sebab guru besar saya pada waktu itu Puan Jehan memang orang akademik. So banyak bercerita tentang UPSR, pencapaian sekolah. So banyak fokus tentang itulah. Dah lama saya dapat peluang untuk ke SK Likas. Satu sekolah yang pada waktu itu dikenali dengan sekolah co-curriculum lah. Dia banyak kokem sebenarnya. Dia cemerlang kokem, bola sepak, kan, sukan. Inilah SK Likas. Daripada situlah saya dilantik menjadi penyelaras bestari, sebab sekolah tu ada makmal sudah. Ada makmal komputer. Tanggungjawab saya pegang berkembang lah. Daripada SK Likas itu sampailah kami wujudkan satu laman web. Sebenarnya belajar je pun. sklikas.com. Saya masih ingat lah. Yang sekarang ni diorang pakai sklikas.edu.my. Rasanya Cikgu Uzaimi yang jaga untuk SK Likas. Baguslah dia dorong teruskan legacy tu. Masa saya tu Cikgu Azmi ada di situ, kan, sekarang di PPD. Cikgu Amiruddin, ya. Dan kami sudah mula fikir macam mana, apa pengisian kalau ada website, dan macam mana mau orang masuk. Masa itu belum ada Facebook, tidak ada Facebook. Dan rasanya kalau nak sebut laman web di sekolah Kota Kinabalu boleh kira dengan jari. Memang langsung mungkin hampir banyaknya sekolah akan buat blogspot, sebab internet masa itu belum macam sekarang, kan. Semua sekarang sudah
2 Gbps kan, laju sangat. Dulu 1515, okay, kita pakai SDN, slow lah. Tapi manakala kita minat, kita fikir. Jadi apabila kita tahu kebitaran SK Likas ni bola, so bola tu lah jadi kami punya punca untuk kami tarik crowd untuk berada di dalam laman web sekolah. Kami rakam perlawanan bola budak-budak ni. Saya ingat lagi tu saya di SK Bantayan ambil video. So lepas itu kita kongsilah dengan orang yang dapat capai tu. Jadi saya tengok orang memang benda tu akan berkembang, orang senang mau tengok. Kita potong-potong lah, so kita memang orang ICT ni dia buat video kan, semua dia buat. Jadi benda tu yang sangat-sangat buat kami teruja lah sebenarnya. Itu pengalaman di SK Likas tu, jadi dia bila berkembang, so kita pun sudah ada target. Dan masa itu masih UPSR. Kita punya sistem pendidikan tu belum lagi ada perubahan seperti sekarang. Jadi orang cakap pengalaman tu kami pun cubalah untuk buat ikut laman web punya pertandingan di peringkat negeri. Cuba-cuba je sebenarnya. Cubalah kita pun untuk kali pertama tu kami terlepas. Dan lepas itu orang cakap kita mau juga cuba cari pengalaman untuk macam mana mau dapatkan jadi orang antara yang teratas lah. Kita tidak pun target jadi juara kan. Dapat 2, 3, 4, orang nombor 2, nombor 3 pun okey kan. Kami jemput masa itu saya nak ingat siapa ketua sektor BTP masa itu masuk bahagian teknologi pendidikan. Kami minta dia rasmikan laman web itu dan kami minta tips. Masa itu dia bagi ucapan lah. Dia ucapan tu saya catat. Saya masih ingat lagi, saya di belakang tabir. Saya catat semua apa yang perlu disediakan masa untuk hadapi pertandingan itu. Kami ikut. Saya tahu saya ada 500 buah sekolah rendah yang join masa itu. Termasuklah Serigaya kan. Jadi berhabislah kan orang bilang kita susun strategi dan saya masih tidak lupa yang kita bagi budak-budak punya interaksi di dalam laman web sklikas.com. Belum ada lagi Classroom ni, Google Classroom ni belum lagi. Tapi kita sudah buat begitu. Tapi untuk beberapa budak yang terpilih lah. Dan rezeki saya dan kawan-kawan saya untuk SK Likas lah, kami jadi juara peringkat negeri untuk menang orang bilang sklikas.com. Saya masih ingat itu peristiwa yang saya tidak boleh lupa dan masih simpan gambar. Dan situlah permulaan nama SK Likas itu sangat disebut-sebut dan memang saya mula dikenali, orang kenal lah macam ialah yang berlaku sejak saya jadi guru besar kan. Macam itulah saya nampak jadi orang perlu hikmat macam mana buat laman web, macam mana mau cari crowd, macam mana apa coding yang bagus. Masa tu kita pakai coding lagi, HTML, masih ada jumlah, kita ada sekarang dulu dia panggil Mambo, kan coding tu kena faham. Dan masa itu JPN Sabah mula buat tim dia lah untuk laman web. Jadi sebenarnya daripada situlah permulaan saya melangkah untuk orang bilang cari benda barulah. Kan melepas menang tu kita pun kongsi pengalaman kepada JPN Sabah dan waktu tu nama saya sudah mula disebut-sebut untuk ditarik menjadi pegawai. Masa itu boleh jadi pegawai PPD, boleh ambil siapa-siapa saya cikgu yang memang berkebolehan atas kuasa PPD itu untuk jadi pegawai lah. Maknanya pegawai yang sampai waktu nanti dikasih balik macam tu. Jadi saya dilamar lah 2008 rasanya. Satu masa tu. Jadi saya diminta untuk menjadi pegawai maklumat. Duduk dalam ruang lingkup ICT jugalah. Ruang lingkup ICT juga. Jadi saya banyak tanya kawan. Di situlah sebenarnya Zel
pengalaman untuk berkembang lah. Saya rasa peristiwa itu menyebabkan saya berkembang. Saya sudah naik ke pejabat. Saya terima lamaran tu, tapi niat memang untuk belajar. Okay, bila saya duduk di pejabat, saya nampak another view of ICT punya keperluan yang ada di pejabat pendidikan daerah. Masa itu memang orang ICT ni saya rasa dia satu apa orang bilang satu makam lain lah dalam arena pejabat pendidikan daerah, sebab waktu itu kita masih lagi fokus more to UPSR. Jadi orang-orang yang yang melihat akademik tu penting, jadi tidak memerlukan sebenarnya ICT ni. Kalau tidak ada ICT pun masih kita akan bercerita tentang pencapaian UPSR tu sendiri. Begitulah. Jadi I think situlah permulaan di mana saya dapat anugerah juara laman web peringkat negeri sekolah rendah, dan kemudian saya dilamar menjadi pegawai. Saya dapat belajar banyak perkara lah di pejabat pendidikan daerah, dan waktu itu PPD saya adalah Datuk Dr. Kasim. Dialah yang lamar tu, dan saya diminta untuk buat laman web. Banyaklah perkara-perkara yang bukanlah bagus sangat pada waktu itu, sebab view saya tu dalam transisi daripada sekolah punya pemikiran kepada pejabat pendidikan daerah, pegawai kan, dia ada transisi lah. 1 tahun yang pertama tu memang cungap lah, dan banyak perkara yang saya belajar, cara bercakap, cara present, cara penampilan, okay, cara bekerja, cara buat surat, semualah yang kita belajar untuk di situlah ada benda-benda tu. Jadi saya tetap fikir macam mana boleh bantu daripada sudut ICT. Macam mana ICT tu ataupun teknikal tu, teknologi tu akan membantu pejabat pendidikan daerah. Itu yang banyak saya belajar lah. Jadi antara yang sampailah ke kesekian kalinya kan, sudah hampir 13 tahun di PPD, barulah kita balik ke sekolah sebagai penolong kanan, dan tidak lama tu dilantik menjadi guru besar di tempat yang sama lah, SK Pangkalan TLDM. Dan untuk pengetahuan Zel, di pejabat saya tidak boleh ikut pertandingan ini semua. Dan memang pertandingan ini sebenarnya bagi saya cikgu-cikgu beruntung, sangat beruntung, sebab diorang mungkin ada yang cikgu nampak, ada yang cikgu tidak nampak. Cuma kekangan guru-guru di sekolah ni, kita terlalu banyak kerja, beban tugas tu terlalu banyak. Itu yang kadang-kadang bukan tidak boleh cikgu-cikgu ni mau buat sebenarnya, tapi iyalah dia punya masa itu sebenarnya. Dan kalau kita dapat pentadbir yang sangat memahami dan mahu kita ke depan, kita beruntung lah. Tapi kalau pentadbir yang maksud saya yang tidak melihat kepada kemenjadian guru, kemenjadian murid itu, dia akan ada problem sikit untuk dia bergerak. Kalau macam cikgu-cikgu ni, dia akan berpandukan kepada ketua dia. Dan itulah yang saya tidak dapat buat bila saya berada di sekolah. Saya buat. Dan pada masa saya nak turun itu, mau turun itu, saya sudah lengkapkan saya punya MPQL untuk melengkapkan saya menjadi seorang guru besar. Dan selepas tu kebetulan waktu tu PKP. Memang itu bagi saya satu ujian dan satu rahmat. ICT jadi benda yang sangat meletup-letup lah. Teknologi ni kena cari. Yang dulu pada waktu itu kita bagi tahu kawan-kawan untuk pakai Google Meet, barulah waktu itu kita mula terasa orang ICT tu dia macam tiba-tiba naik harga lah. Sangat penting. Google Meet, Zoom kan, perkataan-perkataan yang jarang disebut masa mesyuarat, dia jadi macam memang double lah kepentingan tu. Itu antara yang berlaku menyokong kepada saya tengok waktu tu VLE Frog lagi kena ubah kepada Google punya education. So ambil peluang lah kan, bila government, kerajaan sudah ambil alih dan sudah tukar cara
bekerja kepada Google. So memang saya pun ambil peluang untuk belajar. Yang di mana di pejabat tu saya tidak boleh. Jadi saya pun ikutlah. Jadi saya mula tanya, bolehkah join ni Google ni untuk letak kita just join macam tu, ataupun kita buat satu Facebook letak nama Google Educator Group Likas contoh. Tak boleh sebenarnya. Jadi situ saya dapat tahu, oh tidak boleh, dia mesti dilantik oleh Google sendiri ya. Google ni besar, jadi dia ada bagi part-part dia lah. Part Google Cloud lain, part Google for Education itu lain, part for Google dia punya Maker Hub tu lain. Ada, tapi dia masih duduk dalam Google. So satu organisasi yang sangat besar yang saya anggap sangat best bekerja sebab dia tidak ada punch card. Dia tidak payah dimonitor, tapi kerja siap. Itu budaya Google. Dia memang satu perkataan yang Google selalu biasakan bagi orang-orang Google ni adalah Googliness. Dia creativity. So saya sangat teruja sebenarnya untuk belajar kan. Jadi saya pun tengok ada ada offer daripada BTP masa itu. Saya ingat lagi kawan saya Stephanie tu untuk train Google Educator Level 1. Masa tu sudah free pula. Kan bila cek-cek balik, oh kena bayar ni rupanya. Jadi saya pun tidak tahu macam mana cara. So saya ikutlah dan peluang saya dapat ikut. Dia dapat ikut di masa tu di pejabat lah. Saya pergi ikut. Saya mau di hujung-hujung kami sudah berada, mau kena suruh turun lah. Maknanya sudah kena dikembalikan ke sekolah. Saya pergi ambil level 1. Level 1 lulus lah. Lulus dengan bantuan trainer. Okay, dia mesti ada trainer. So tak boleh kita main baca-baca je ambil, memang selalunya 80% gagal lah kalau tidak ada trainer yang support kita. Jadi itu satu, bila dia sudah dapat level 1 tu saya rasa macam teruja lah. Dia teruja, memang teruja sebab kita lulus kan, kita rasa itu sijil bukan sijil KPM lagi, dan sijil tu it's an international sijil yang perlu dimiliki lah, walaupun cikgu-cikgu tidak ada GEG, tapi saya rasa itu perlu ada sebenarnya untuk cikgu-cikgu. Jadi saya pun ambil lah level 2. Ambil level 2 memang 2 kali saya cuba baru lulus. Kali pertama gagal. So saya terus rasa macam, I need more lah. Saya nak kena belajar lebih. Apa yang boleh membantu mewarnai pembelajaran dan juga pentadbiran saya. Masa itulah saya sudah fikir macam tu. Jadi saya dapatkan level 2, saya lulus. Kemudian waktu yang sama KPM bagi voucher percuma. Voucher percuma. Okay, dan saya rasa itu membuat saya sangat-sangat teruja untuk cuba. Mungkin cikgu boleh ceritakan sedikitlah bagaimana apa peranan cikgu sebagai pemimpin dalam kumpulan pendidik Google. Okey. Yes. Okey, baik. Okey Zain, lepas itu saya dilantik jadi, saya dapat voucher trainer tu. Di situlah bermulanya baru kita boleh dilantik jadi leader. Okey, jadi pemimpin GEG lah, Google Educator Group. Dan lantikan ini daripada Google. Macam mana kita dilantik, kita akan direkomend oleh leader-leader yang ada di seluruh dunia ni. So saya tidak lama tengok jauh-jauh kan. Jadi kita tengok untuk Kota Kinabalu lah. Untuk Kota Kinabalu dan juga Malaysia. Jadi masa itu saya masuk GEG Tenem. Kota Kinabalu belum ada. Dan GEG Tenem tu antara mungkin yang aktif pada waktu itu. Saya join as a captain. Okay, saya bukan co-leader tapi saya captain. So dia akan ada beberapa tingkat lah di dalam organisasi Google punya educator tu. Jadi captain tu saya punya kemahiran memang grafik. So saya sediakanlah banyak grafik tu. Jadi di situlah saya tanya dengan Cikgu Azizul, dia punya leader untuk GEG Tenem. Saya cakap, macam mana kita mau jadi leader ni, macam mana dia punya prosedur? Dia cakap itu tidak boleh minta. Dia tidak boleh minta. Jadi dia akan lantik kita. So bila lantik kita, dan dia orang akan tengok kita punya contribution kepada GEG lah, ataupun kepada Google, ataupun pada Google Educator.
So saya simpan lah, oh tidak boleh kan, okey lah saya diam lah, saya tidak pernah minta lah, just saya tanya saja. So saya pun buat masa itu saya penolong kanan 1 sudah di SK Pangkalan TLDM, dan saya juga support lah Captain as a GEG Tenem, ada program pun saya support, macam kita tolong online, tidak online pun kita tolong, kita buat meet up, kita buat discussion, banyaklah. Jadi sampai masa saya kena lantik jadi guru besar. Saya ingat lagi tu, 13 hari bulan Jun 2022, baru lagi kan. So sebenarnya, dan kemudian saya tidak lama lepas itu, dalam I think dalam 1 bulan macam tu ke, ataupun 2 bulan ke macam tu, saya dilantik jadi leader GEG Kota Kinabalu, Google Educator Group. Mana datang 2 sekali kan. Saya betul macam rezeki lah, dan diorang recommend nama saya. Leader-leader di Malaysia ni kenal, so kita memang support kawan-kawan dan diorang recommend, dan diorang yang lain tu approve saya as a leader. So saya ambil lah guru besar dan juga leader SGG Kota Kinabalu. So peranan tu kalau ditanya Zel, dia memang sangat-sangat banyak membantu sekolah dan juga banyak membantu GG. Saya dapat buat dua-dua. Saya dapat bagi sekolah guru-guru saya 100% sekarang certified level 2, semua guru-guru saya untuk Google. So memang sekolah saya tu kalau orang lawat memang orang tahu sekolah saya 100%. So sekarang ada 10 orang trainer di sekolah saya. So saya punya target perlahan-lahan lah, insyaAllah saya nak jadikan sekolah tu 100% certified trainer pula. Trainer tu satu level lain. Jadi dia memang satu level lain yang bukan lagi, dan dia tidak ada expired untuk kalau sudah jadi trainer. Kau kena renew, tiada. Once you are Google Educator Trainer, so you are Google. Sebab sijil itu menyebabkan kau punya networking global. Kau pergi Mexico pun orang kenal kau trainer. Kau pergi Singapore pun people will start know that you are trainer, certified as a trainer, dan dia tidak akan tanya you dapat APC ke? Bila you dapat APC, tidak. Dia tidak tanya macam tu. Okay, dia mau tahu you are certified what? Trainer, coach, innovator. 3 saja. Tapi yang paling tinggi bagi dia orang adalah innovator. Tapi sekarang saya sendiri pun ongoing untuk buat coach. Satu step lagi lah akan buat coach. Jadi di dalam itu peranan untuk Google GEG ni sebenarnya, kalau kita memang sudah ada budaya dan juga ada ilmu untuk mengurus, dia sangat cantik, kita boleh guna dia sebagai platform, sebab dia tidak ada satu rules tertentu untuk GEG ni. Dia cakap mesti bawa cerita pasal aplikasi saja, tidak. Kita boleh cerita macam-macam. You can contribute ataupun sharing benda yang you tahu. Contoh macam you nak cerita pasal sukan, okay? Sukan tu you boleh cerita sambil you connect with Google. Apa yang macam kami buat dengan GEG Cukai. Kami buat tema sukan, tapi kami cerita macam mana sukan tu memerlukan boleh dibantu dengan Google punya aplikasi. Contohnya Google Sheet, Google Form, macam tu. Itu salah satu yang peranan saya lah untuk menggerakkan, dan saya tidak suka, kalau saya sendiri, saya tidak suka dia bila produk tu Google, so kita akan cerita pasal Google, saya tidak suka. So Google ni kerja dia kolaboratif, dia mesti bekerja sama. Dia mesti kerjasama. Sebab lagi satu, walaupun dia berbeza dengan produk lain yang saya tidak mau sebut. Jadi saya suka pendekatan Google tu sebab dia akan ada kerjasama. Kalau dia nak kolaboratif, dia kolaboratif dengan sekolah ke, dia kolaboratif dengan company ke, macam tu. Sebab itu yang GEG Energizer ni, kita kolaboratif dengan Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Negeri Sabah. Dia orang akan jadi host dan dirasmikan juga nanti oleh Setiausaha Tetap Datuk Mat Hanafiah di sendiri, kan. Baru-baru ni kami buat kunjungan hormat dan dia sangat teruja dengan GG ni. Kalau di luar negara dia orang panggil GEG, kan, tapi kalau mau sedap sikit panggillah Google Educator Group. So sebab satu, kita pun memang dari part of the keluarga Google sebab kami dilantik oleh Google. Cuma kita punya peranan tu tidaklah sebesar macam yang diorang yang ada Googlers kan. Tapi kebanyakan Googlers, kebanyakanlah yang kami pergi, saya bercerita dengan diorang di Singapura sebab saya wakil tunggal pergi
Google Symposium kan, Google Champion Symposium untuk education. Kebanyakan yang datang Googlers tu adalah daripada GEG. Dia orang sangat aktif dengan GEG. Tapi bukanlah saya niatkan kita aktif tu nak jadi Googlers, tapi kalau memang sudah rezeki datang juga kan. Tapi kebanyakannya memang dia orang datang daripada GEG. Dia orang support dan banyak-banyak aktiviti, dan ini pun banyak GEG Kota Kinabalu dan juga rakan-rakan lain yang susun untuk GEG Energizer. Jadi Googlers dia datanglah, kita cuma lapor kepada dia orang dan dia orang akan datang. Yang paling best sekali untuk GEG Energizer ni adalah perjumpaan semua GEG, keutamaannya adalah Malaysia, tapi yang best sekali penyertaan Indonesia pun nak bagi support. Saya dengar ada satu daripada Korea Selatan juga, dia akan support cerita pasal dia punya GEG daripada Korea, tapi secara online. So masih it's an international event, dan yang paling best sekali dia orang buat di Kota Kinabalu. Dan bagi saya satu penghormatan besar lah untuk Borneo, terutamanya Sabah dan Kota Kinabalu khasnya. Sangat buat kita teruja sebab Google Malaysia pilih Kota Kinabalu. Itulah yang bikin saya orang bilang cakap orang Sabah boleh buat kan, macam tu kan. Jadi kita, dan ini adalah kali pertama, walaupun dia sudah kali kedua, dulu pertama kali dia orang buat di Google Malaysia. So ini kali pertama dia orang keluar daripada Google Malaysia tu untuk buat di negeri lah, di negeri-negeri. Mana-mana yang sanggup buatlah. Dan dia sebab dia memerlukan pasukan, dia memerlukan rakan, dia memerlukan banyak sokongan sebenarnya untuk kita buat GEG Energizer. Dan peranan saya memang, saya suka kalau memang mungkin saya punya cara lah kan, orang lain mungkin lain. Saya suka untuk raikan kejayaan-kejayaan saya punya tim. Saya kalau melalui poster tu saya boleh menggembirakan my team untuk buat dia orang punya kejayaan tu, saya buatlah poster. So tapi nampaknya memang Zel, setiap orang suka diraih. Macam juga kita punya murid-murid kan. Jadi guru-guru tu begitu juga. Kita raikan dia. Okay lah. Kalau iyalah, bagi saya walaupun saya ada kuasa untuk marah semua tu, I think itu adalah pilihan option yang terakhir lah. Kalau sekiranya cikgu ni memang bagus, kita tidak akan timbul wujud untuk kita marah, tidak perlu pasal lah. Dan saya rasa peranan saya as a leader dalam GEG Kota Kinabalu, dan bukan apalah, saya berani cakap antara yang paling aktif di Malaysia setakat ini GEG Kota Kinabalu. Dan saya memang influence kawan-kawan GEG. Bila ada, kami setiap bulan kami akan ada satu town hall, dan town hall itu akan melapor semua aktiviti. So mana-mana kejayaan saya punya captain, saya punya co-leader, saya akan lapor. Sebab bagi saya itulah platform untuk kita naikkan cikgu-cikgu selain daripada platform sekolah. Jadi dan bila kalau tanya GEG ni siapa yang boleh join, semua boleh join. Tidak kira lah, kalau tengok GEG Kota Kinabalu ni harmoni, semua ada. Sekolah menengah ada, India ada, Cina ada, Kadazan Dusun ada, macam-macam lah. So ialah kita kan multiracial dan madani. So I think itu yang buat menarik lah di dalam Google ni, dan kita dapat kongsi lah. Banyak benda yang kita dapat kongsi dengan orang di luar lah. Dan networking saya makin besar bila selepas saya dipilih ke Singapura, I think pada bulan September yang lalu. Dan satu benda yang buat saya sangat teruja adalah diorang tidak tengok kita siapalah. Ini dah tanya kau guru besar ke apa tidak. Yang penting kau datang sana dan you will discuss among them pasal education, apa yang you sudah buat, bagaimana apa yang isu yang akan jadi nanti. Itu antara yang menariklah dengan dengan Google Educator Group ni. Dan kami memang selepas dilantik, Zel, kami memang dimasukkan dalam satu forum yang worldwide, macam-macam masalah tentang education dan juga aplikasi Google yang kami akan dapat terima. Dan bestnya jadi trainer adalah kita akan tahu apa yang akan berubah dengan produk Google. Contohnya macam
kita pakai dokumen kan, Google Document. Sekarang dia boleh sudah ada fight dengan Microsoft. Oh sorry lah mau cakap benda tu kan. Jadi dengan aplikasi lain. Dan dia kemudian cara sharing Google Doc pun sudah berbeza. So sebab itu macam saya suka ambil contoh sekolah saya sebab saya perlukan contoh kan. Saya jadikan dia orang gunakan semua produk Google. Okay, daripada Google Classroom, Google Document, Google Calendar, Takwim, semua everything in Google. Sebab percuma kan. Dan memang the next target for sekolah saya adalah Google Reference School. Sebab itu kita tengah berusaha untuk dapatkan Chromebook, dan daripada Chromebook itu memang untuk pengetahuan Zel, belum ada lagi sekolah KPM yang diambil oleh Google menjadi Google Reference School. Dia cuma ambil satu sekolah swasta di KL. Itu saja yang saya dah tahu, saya ingat saya lah. Jadi peranan dalam GEG Kota Kinabalu tu sebenarnya dia bergantung kepada leader dia lah. Kalau leader dia mau duduk diam-diam, so GEG pun akan diam-diam lah. So I think kita kena harmoni lah. Dan kemudian GEG Kota Kinabalu ni untuk orang KK saya tidak. Kalau Zel boleh buka website kami, gegkotakinabalu.edu.my. So di dalam tu Zel boleh tengok macam-macam, daripada Perak ada, Negeri Sembilan ada. So jadi tumpuan. Sebab salah satu yang diorang share dengan saya, GEG Kota Kinabalu memang aktif lah. Maknanya kita bersama community lah macam tu. Okay Zel, things itu je kot kan. Dari apa yang dikongsikan oleh Cikgu sebentar tadi, saya dapat beberapa poin lah, iaitu macam partnership. Macam untuk zaman sekarang ni partnership ni penting. Jadi untuk event yang akan datang ni, iaitu GEG Energizer, kamu akan bekerjasama dengan KSTI Sabah. Dan yang memang itu saya rasa zaman sekarang ni anything pun mesti ada partnership dengan pihak luar, sebab any problem yang that we want to solve kan, kita mesti ada bekerja sama lah, like basically. And then sebagai pemimpin, apa yang Cikgu Jebat katakan tu betul lah. Kalau pemimpin di atasan tu dia tidak aktif, maka satu grup tu pun tidak aktif lah. So memang seorang pemimpin ni perlu ada peranan yang aktif lah, terutama sekali dalam sebuah organisasi seperti Google Educators Group ni. Jadi tadi kita bercerita tentang, tadi Cikgu bercerita tentang peranan Cikgu. Sekarang kita teruskan pula dengan bercerita tentang Google Educators KK ni lah. Dan bagaimanakah perkembangannya sejak penubuhannya sekarang? Tadi ada Cikgu sebut sedikit, tapi like specifically dari penubuhan organisasi ini sampai sekarang, apa sudah perkembangannya? Okay, baik. Kalau ikut perkembangan dia, pertama kita memang akan target saya lah pada waktu itu. Pertama saya akan ambil sekolah saya dulu untuk jadi contoh. Okay, jadi maknanya sekolah sudah 100% certified level 2. Sebab orang akan tengok saya kan, saya ketua kepada satu organisasi lain dan apa peranan saya gunakan Google tu. Kemudian bila benda itu berjaya, kita terus bagi kepada cikgu-cikgu ICT. So untuk pengetahuan Zel, Kota Kinabalu ni terbagi kepada zon kan. OK9. Jadi kami ni berada di OK9 9. Kita kasih kembang dan kita bantu semua guru ICT di dalam zon Telipuk itu, OK9 Telipuk tu untuk dapat level 2 juga. Mana kita certified as dia orang tu dengan Google punya certified. Tidak cukup tu, kita bantu semua guru besar di OK9 Telipuk juga dapat certified level 1. At least diorang sudah certified lah. Maknanya memang diorang pun rasa lain lah bila kita dapat bagi bantu diorang dapat certified tu kan. Kemudian kita lantiklah beberapa co-leader yang boleh kita percaya untuk bekerja dengan saya, dan kemudian kita lantik kapten. Kapten sangat ramai lah, saya rasa mungkin masuk 40 orang sudah kapten GEG Kota Kinabalu ini sebenarnya. Dan semua kapten itu
semua bergerak. Dia tidak tunggu macam, dan saya rasa antara yang paling besar tu saya punya community itu yang paling ramai. Kalau tengoklah, kalau Zel dapat ruang tengok website kami tu kan, saya sebut balik lagi geg.kinabalu.edu.my, dan rasanya GEG pertama di Malaysia yang ada laman web sendiri. Sebab memang saya punya kemahiran itu kan, saya buatlah. Selepas tu kita sudah buat tim, beberapa orang, Cikgu Nadia daripada SM Bandaraya, itu sekolah menengah, Cikgu Syarul, itu co-leader saya, Cikgu Akmal, kalau saya sebut mungkin Zel mungkin kenal juga, Cikgu Tuti, Cikgu Susi, Cikgu Chong, ini bakal guru besar yang jadi saya punya co-leader. Kita perform dulu grup ni jadi satu pasukan yang kuat lah. Kuat maknanya support each other. Dia bukannya datang duduk lepak gosip. Tu saya bukan bilang gosip tu tidak penting, tapi better kita gosip about idea lah. Kita discuss, duduk bincang pasal idea. Lagi bagus lah, itu lebih banyak membantu kita untuk berkembang. Dan kemudian kami pastikan semua cikgu-cikgu yang duduk dalam GEG Kota Kinabalu tu dia dapat bawa nama sekolah dia sekali. Dia bukan hanya bawa nama, nanti Cikgu Jebat dah dapat FC Pangkalan je. Tidak. So siapa yang present, dia akan bawa nama sekolah. Kalau dia contohnya dia daripada SMK Beluran lah dia akan dapat nama. Dia bukan pasal saya leader, so saya mesti mau dapat semua. Tidak. Itu yang kita amalkan dalam GEG Kota Kinabalu, dan saya rasa kami sudah buat satu trip ke Google Malaysia, bawa GEG Kota Kinabalu ke Google Malaysia, dan kita sudah bagi diorang rasa tengok sendiri Google Malaysia tu di tingkat 20 pada 28 Ogos tidak silap saya. Baru saya 2023. Saya bawa sekolah saya bawa GEG Kota Kinabalu, dan kita dapat kumpul lebih kurang 50 ke 60 orang lah untuk bersama kami pada waktu itu. Dan memang diorang sangat teruja dah. Itulah peluang diorang dapat pergi Google Malaysia kan, sebab Google Malaysia ni bukan suka-suka dapat pergi. Dan selepas tu I think rentetan itu GEG Kota Kinabalu memang sangat dikenali, dan bila ada peluang saya akan bagi peluang kapten akan membentang. Ialah sebab saya tahu kalau saya membentang saya memang ada peluang kan. Jadi I think bagi peluang kepada kapten lah, Cikgu Salbia daripada SM Lukyuk, Cikgu Maya daripada SM Lasal. Sekolah menengah tu ada banyak, 2-3 orang lah yang datang, dan diorang akan kongsi kekuatan Google di dalam diorang punya PDP bersama pentadbiran diorang di dalam sekolah diorang. So maksudnya kita ada konsep connecting the dot. Nak mau cerita pasal aplikasi je. Kalau mau cerita pasal aplikasi, I think satu malam sudah habis, orang sudah tahu. Kita boleh letak kat YouTube, tapi apa yang boleh buat selepas lain daripada itulah. Dan untuk perancangan yang akan datang adalah yang inilah yang paling besar ni adalah penghormatan daripada Google Malaysia sendiri. Kita dapat organize GEG Energizer. Kalau Zel nampak dia daripada kecil lama-lama besar kan begitu. So GEG Energizer ni kita akan bermula pada 15 petang. Okey, petang tu maknanya kita just santai-santai. 15 hari bulan Disember, 16 hari bulan Disember, 17 hari bulan Disember, dan seterusnya lah. Yang lain tu sebenarnya diorang nak pergi Kundasang, nak pergi tengok lah. Dan kemudian perancangan akan datang adalah GEG Kota Kinabalu akan berada di Google Jakarta pada 14, 15, 16, 17 September 2024 insyaAllah. Jadi sudah ada tarikh pun sebenarnya. Jadi bestnya saya sekarang just email dengan Googlers di Jakarta, so diorang akan sambut lah. Itu yang bestnya lah, jadi keluarga yang sangat besar lah Zel. Itu yang saya bagi tahu kenapa best dengan Google Educator Group ni kalau sebenarnya cikgu-cikgu faham. Okay, I think itu je kot boleh saya kongsi. Ya, sangat menarik ya, sebab event yang upcoming event ni iaitu GEG Energizer
diiktiraf oleh Google Malaysia, dan juga nanti kumpulan ini akan ke Jakarta pula. Jadi saya rasa memang satu organisasi yang hebat lah ini GEG ni, sebab boleh ke international sudah. Ya, jadi teruskanlah, terutama sekali untuk sebab ialah kita bawa nama Sabah juga kan, so ya memang tanyalah cikgu. Ya. Okay. So tadi cikgu ada sebut beberapa nama guru yang di dalam GEG ni. Jadi apakah peranan kumpulan-kumpulan ini atau individu-individu ini dalam menyokong pendidik, mungkin bukan di sekolah mereka saja tapi juga di luar sekolah, dan juga apa peranan mereka dalam mempromosikan keunggulan digital di rantau ini? Mungkin cikgu boleh sebut tentang KK saja ataupun Sabah. Ya. Okay, bila dia orang masuk GG, so kita lamar dia orang lah masuk kalau dia orang mau masuk kan. Dan saya tengok dia orang, saya selalu bagi tahu bila dia orang masuk, kamu akan bawa nama sekolah sekali. Jadi itu salah satu benda yang bagus, sebab nanti bila kita pengetua ataupun guru besar dia nampak dia orang menyumbang dan nama sekolah juga naik, jadi guru besar senang hati. Kan, pengetua pun senang hati sebab nama sekolah dia dikenali. Itu sebenarnya yang kita bagi supaya dia orang dapat pengiktirafan juga daripada pengetua. Kalau pengetua ataupun guru besar tidak berapa senang, dia orang tidak boleh keluar, betul tak? Itu sebab kenapa saya beritahu mesti bawa nama sekolah sekali. Mesti sebut nama sekolah. Mesti beritahu ada people kamu datang dari mana. So sebab macam kita banggalah satu benda kan. Kalau kau sendiri tidak bangga sekolah kau tidak mau sebut, macam mana orang lain mau bangga dengan benda tu kan. So macam itu normal lah. Kalau kau sendiri pun tidak suka, orang lain belum tentu mau suka lagi. Itu jadi satu yang saya terapkan pada dia orang. You need to be proud with your school. Kau kena proud dengan kau punya NGO. Walaupun NGO kau tu mungkin banyak kekurangan, tapi orang lain tiada NGO. Kan? Orang lain mungkin masih mencari NGO. So you need to be proud lah. Satu kena bangga. Yang satu perkara yang saya terapkan supaya sama-sama kita, termasuk diri saya, untuk bangga dengan diorang punya organisasi. Jadi bila diorang rasa itu, diorang boleh bawa nama sekolah di peringkat luar. Bila Kota Kinabalu kena sebut, di luar pun orang akan tengok, terutamanya Sabah lah, tak payah pergi lain kan. Kalau di Sabah pun orang sudah boleh terima, apalagi di luar. Kalau di KK pun orang tidak kenal kau, macam orang pun tidak tahu kita siapa, so macam mana kau nak tackle Sabah? Itu saya punya fikir lah. Kalau benda kecil, kita tidak boleh anggap dia besar dan tidak boleh nampakkan dia lebih cantik, macam mana kau nak cerita benda yang lebih besar? Memang tak boleh lah kan. Dia mesti begitu. Kalau bagi saya, peranan cikgu ni, selepas dia orang masuk, dia orang amat teruja. Okay, macam cikgu-cikgu yang saya sebut tu, saya bawa ada 8 orang masa saya bawa jumpa dengan SUT, Kementerian Sains dan Teknologi Inovasi Sabah baru-baru ni. Baru I think 21 hari bulan November yang lalu. So tapi saya belum buat report lagi. Belum ada report lagi dalam saya Facebook. Terlampau sibuk Cikgu Zel. Jadi dia orang datang. Dan saya baru perasan yang kami datang daripada 8 sekolah yang berbeza. SK Mutiara, SM Lasal, SM Lokyuk, SJKC Shantau, SJKC ada, kan? Lepas tu SK Ina 62. So kami datang daripada 8 sekolah. Itu yang buat SUT tu, dia betul-betul kagum. Sebab dalam GG kami boleh duduk walaupun lain-lain sekolah. Dan lain-lain jawatan. Walaupun saya guru besar, bukan semestinya semua perkataan saya mesti orang ikut kan. I think I rather sit dengan dia orang as a friend. Bila saya lagi suka bila duduk dalam GG, duduk dengan sebagai seorang kawan-kawan. Jadi guru besar punya jawatan tu saya tinggalkan sekejap. Itu yang saya dapat belajar dengan GG lah. Jadi baru kita boleh dapat, tidak ada gap untuk kita bercerita. Kadang-kadang orang cikgu-cikgu ni dia rasa segan ataupun jauh gap dia bila kita bawa sekali benda yang tidak sepatutnya kita duduklah macam tu. Bukan kita macam ada satu pepatah
Melayu cakap apa, ular menyusur akar tidak akan hilang bisa dia. Macam tu. Jadi kalau kita duduk bersama cikgu-cikgu yang mungkin kawan-kawan kita juga, so diorang akan lebih hormat lah. Jadi itu yang dapat kita terapkan dengan diorang, dan peluang untuk diorang perkenalkan sekolah diorang dan juga organisasi kecil diorang di sekolah tu jadi sangat luas lah, terbuka, Bel, sebenarnya. Okay? Sekali lagi lah, saya tertarik dengan apa yang cikgu buat untuk GEG ni, sebab boleh bawa GEG ni satu kumpulan guru, suara guru lah macam tu, tapi dalam aspek Google Educators, dalam aspek teknologi pendidikan ke Kementerian Sains Sabah. Jadi itu saya rasa agak menarik lah untuk GEG ni, sebab yalah macam kadang-kadang orang lihat guru ni mereka cuma di kelas, hanya di sekolah, tidak ada kaitan dengan kementerian lain. Kalau mungkin kaitan dengan kementerian lain pun mungkin diorang hanya kaitkan dengan KPM. Tapi untuk kumpulan GEG ni, cikgu-cikgu, guru-guru dalam GEG ni boleh pula berkolaborasi, berjumpa dengan Kementerian Sains Sabah secara direct. Jadi saya rasa itu agak salah satu bagi saya sangat menarik lah untuk kumpulan GEG ni, sebab dalam masa yang sama memang apa yang cikgu katakan tadi, perlu ada kolaborasi juga dengan pihak-pihak lain seperti KSTI Sabah. Ya, jadi saya rasa sekali lagi saya rasa sangat menarik lah. Okey, jadi saya tambah sikit lah Cikgu Zel. Dia yang buat selain daripada KSTI Sabah, sebelum ini kami sudah pun kunjungan hormat kepada Datuk Pengarah, bukan Datuk Pengarah Raisin ya, Datuk Pengarah Hajat Tania. Saya bawa GEG Kota Kinabalu duduk sekali, dan kemudian kita jumpa dengan Pegawai Pendidikan Daerah Kota Kinabalu, Tuan Suhaimi. Kita juga jumpa dia orang duduk sekali, dan saya dapat feedback daripada guru-guru ni, tidak sangkalah dia orang dapat duduk sekali dengan pengarah, dengan PPD dalam event yang saya percaya itu event kalau macam jumpa-jumpa pengarah, jumpa-jumpa PPD ni selalunya MGB lah kan. Jadi diorang dapat duduk sekali macam tu lah. Selain daripada itu, itulah antara yang saya sangat suka lah, sebab lain peringkat, lain cikgu, lain jawatan, dapat jumpa pengarah, dapat bercerita tentang dan dapat dengar sendiri apa yang pengarah cakap lah masa tu. Itu pun memang buat diorang teruja lah. Masa tu kami ramai pergi. So itu adalah yang kemuncak lah, yang KSTI ini baru, dan kita akan datang pun kita akan jumpa menteri juga nanti. Masa ni baru SUT kan, kita akan jumpa duduk lepak dengan menteri supaya dia orang tahu wujudnya GEG ni. Orang-orang di atas dia akan banyak benda dia nak buat. Jadi bila berpeluang untuk buat connection di atas ni, banyak connection yang kita boleh bagi ruang cikgu-cikgu ni lah. Cikgu-cikgu ni dia boleh bawa terus apa-apa mungkin mau bantu sekolah ke, dia boleh direct untuk menggunakan platform GEG ni untuk bersuara macam tu. Okay? ya, syabaslah cikgu sebab dapat membawa guru-guru dan tidak kira pangkat untuk ke platform-platform ataupun ke ruang-ruang seperti itulah. Ya. Jadi tadi ada cikgu ceritakan sedikit tentang pengalaman cikgu dari awal cikgu dalam dunia pendidikan ni sehinggalah sekarang. Dan saya ingin tahulah pendapat cikgu. Dengan kemajuan teknologi dalam pendidikan sekarang, apakah cabaran yang sering dihadapi oleh pendidik dan bagaimana cabaran-cabaran ini boleh diatasi? Mungkin cikgu boleh kaitkan mungkin dari pada mulanya cikgu berada dalam pendidikan sehinggalah sekarang. Ya. Okey, kalau ikut cabaran pendidikan, perkataan pendidikan ni sebenarnya dinamik. Dia akan berubah. Jadi bila kita berada dalam satu organisasi ataupun satu ruang lingkup yang akan berubah, so kita kena bersedia jadi guru yang dinamik. Kau tak boleh duduk contoh macam kita belajar bahasa Inggeris kan, Cikgu Ezel adalah orang bahasa Inggeris. So bahasa tu tidak berubah, tapi penyampaian, teknologi, bahan berubah. Benda-benda itu kita tidak perlu kuasai.
Kita cuma kuasai perlu apa yang kita akan guna untuk masa kita mengajar. Kadang-kadang yang menjadi susahnya adalah bila cikgu-cikgu ada di antaranya, bukan semua, yang cuba nak kuasai semua. Bila ini berubah, dia pun nak kuasai. Saya rasa tidak perlu, dia akan jadi menyusahkan kita balik. Dan kemudian, kalaupun kita tidak boleh buat semua, tapi jangan tolak semua. Ambillah satu. Kan? Jadi bagi saya orang teknologi, saya orang ICT. Kalau kita tidak boleh buat dekat laptop, kita carilah teknologi itu di handphone. Banyak kan sekarang cara dia. Sebab bagi saya sekarang, pendidikan sekarang adalah memanusiakan manusia dengan nilai, dengan dengan cara kita. Bukan lagi kita kejar, pentinglah kita kejar grade tu bila di sekolah menengah, tapi kami di sekolah rendah, kami menerapkan nilai-nilai untuk kenapa kita belajar. Kenapa apa tujuan matematik, sains, RBT ini menyokong kepada kemenjadian murid? Kenapa kita terapkan STEM? Itu sebenarnya cikgu-cikgu dia kena cepat berubah. Masih juga nak memerlukan exam. Sebab kena ingat macam contoh UPSR dulu pun dibuat. Dia perkataan ujian bukan peperiksaan. Kan? Jadi sebenarnya tak ada masalah dengan UPSR. Begitu juga dengan USA ni. Sebab itu dia orang kurangkan highlight untuk USA. Sebab kita mau tahu takat mana pencapaian budak-budak tu. Ini perubahan-perubahan ini kita kena bersedia terima. Sebab yang bila kita terlalu taksub dengan pencapaian-pencapaian ini, yang akan jadi mangsa sebenarnya balik kepada murid-murid lah. Kan ada kadang-kadang bila kita dia tidak ada satu yang apa orang bilang pendidikan yang tidak akan kita ubah mengikut perkara-perkara yang penting untuk seorang yang hidup. Sebenarnya kita mahu bagi tahu dengan murid kita bagaimana dia orang hidup nanti 10 tahun. Kita ni tidak akan ajar benda yang hari ini. Kita akan ajar dia orang berdepan dengan cabaran yang akan datang. Kalau cikgu-cikgu ni nak mengajar mengikut kehendak dia macam dia juga, saya rasa cikgu sudah merosakkan generasi. Kan, faham tak? So, kan memang pun ada perkataan, didiklah generasi kita mengikut zaman dia. So, maknanya kita kena advance. So, kalau nak advance, kita kena dynamic. Walaupun kita nak pencen lagi 1 bulan. Saya nak kongsi pengalaman saya bersama PPD Lahadap tu, SK Pekan 1 rasanya, guru besar. Dia nak pencen lagi 5 atau 6 bulan. Tapi, teruja mau ambil Google Certified Level 1. Tahu tak? Dia itu saya cakap saya jarang jumpa orang begini. Adalah tapi jarang. Ada tapi memang jarang. Jadi, bila ada perubahan, kita sudah bersedia untuk hadapi perubahan. So, I think kita boleh bawa perubahan kepada sekolah. Tapi, kita kena bersedia dengan diri kita. Apapun yang sebagai guru, cabaran pertama is yourself, diri kita. Kita mau terima, kita tidak mau buat, kita sangka tak bagus, semua mula dengan kita. Dan kesan dia nanti apapun cikgu buat adalah kepada murid kita. Itu yang saya boleh bagi tahu dengan cikgu-cikgu untuk bersedialah. Sebab kita tidak boleh cakap sama macam masa saya punya SPM, memang samalah. Dia punya perkataan SPM, tapi apa yang kami buat, cara kami buat tidak sama dengan budak-budak SPM sekarang kan, Zel? Itu satu yang cikgu-cikgu kena bersedia dan kena faham konsep. Dan kemudian saya bersyukurlah, terima kasih sebab KPM bukan lagi satu, dia mendidik KPM Kementerian Pendidikan sekarang, menteri yang ada, kerajaan yang ada. Syukur alhamdulillah dia tidak menjadikan KPM tu satu organisasi yang menekan sudah. Dia bagi cikgu lulus kan, cikgu berkarya, cikgu buat banyak aktiviti, cikgu boleh buat banyak sijil secara online, banyaklah itu. Dan kemudian perubahan kita punya organisasi pendidikan ini, kita boleh belajar secara online cikgu-cikgu. Kita banyaklah kita punya orang bilang tempat yang kita boleh dapat. Contohnya dekat
Coursera ada, kita boleh ambil master secara online sekarang, kita tidak perlu pergi universiti. Banyaklah. Jadi itu salah satu persediaan cikgu-cikgu yang perlulah. Dan saya suka kongsi dengan rakan-rakan yang mendengar masa ni dan juga Zel sendiri. Antara topik yang kami bincangkan semasa Google Education Champion di Singapura adalah kita akan menghadapi krisis nilai. Kenapa saya cakap krisis nilai? Sekarang bila kita type AI, semua jawapan AI akan sediakan. Cikgu akan terhakis kalau kita tidak letakkan persediaan untuk menghadapi perubahan ini. Ini yang saya nak beritahu. Nampak tak? Cikgu punya nilai itu tiada bila kita tidak monitor. Kita letak terus satu kali pasal kendiri kan. Sebab dalam pengajaran pembelajaran ada kan pembelajaran kendiri dan kita tidak boleh lepaskan terus kepada budak-budak ni. Kita kena monitor. Dari monitor ni kita kena belajar. Dan maknanya kita tidak boleh tolak terus. Walaupun saya tahu cikgu-cikgu penat. Tapi sebenarnya kejayaan anak-anak tu akan terbalas dan cikgu punya penat tu bila cikgu nampak dia konvo. Dia dapat lepas belajar dengan cemerlang. Itulah sebenarnya yang membalas balik kita punya penat seharian mengajar dia orang. Itu satulah dan kena bersedia dengan perubahan. Maknanya you need to open your heart lah. Kan bukan, saya percaya itu bukan perkara senang. As a pentadbir saya tahu dan saya rasa saya duduk di kursi pentadbir and I know. Dan dia perlu ada doa, dia perlu ada kerjasama, dia perlu ada toleransi, dia perlu ada empati. Itu perkataan paling penting. Perlu ada perasaan macam mana orang lain, kan? Perlu ada. Jadi dan yang bagusnya adalah kita lebih bagus berjaya bersama pasukan. Kan kalau jatuh pun kena marah pun bersama pasukan. Pasukan kita lah, kita punya tim. Okay, I think itulah yang kita boleh beritahu. Zel. So dengan cabaran-cabaran yang ada sekarang ini yang telah cikgu katakan tadi, adakah terdapat strategi khusus ataupun amalan terbaik yang cikgu dapati berkesan dalam mengintegrasikan teknologi ke dalam kurikulum secara lancar? Okey, integrasi ya. Macam saya katakan tadi, so cikgu-cikgu ni I think kalau macam saya pentadbir, saya akan bagi peluang untuk diorang mengenali teknologi yang KPM sudah berikan. Kita ada 3 jalur, okay, Apple Teacher, Microsoft dan juga Google. So selain daripada Google, saya juga Apple Teacher, certified as a Apple Teacher, tapi saya lebih suka Google lah. Dan kemudian bagi dia orang ruang untuk belajar dan mengenali. Macam saya cakap tadi lah, kalau sekiranya dia boleh A sampai C, terimalah dia punya perubahan tu yang dia orang buat tu A sampai C. Janganlah kita paksa sampai A sampai W sampai yang dia tidak mampu. Maknanya teknologi tu bagilah kepada cikgu ni mana yang dia mampu. Kalau dia dapat A saja dia buatlah, terimalah tu. Sebab saya percaya dengan terima kasih kita. Ini saya bercakap sebagai pentadbir, berterima kasih kita dia menerima teknologi itu, dia akan cuba pergi B. Just bagi dia masa. Macam kita ajar orang juga kan, macam kita ajar budak kita. Dia tidak dalam 30 kelas semua boleh cakap bahasa orang putih. Tapi kalau dia dapat gunakan satu bahasa Inggeris tu 2 perkataan satu hari, saya rasa Zel pun happy. Betul tak? Besok dia buat lagi 2, buat lagi 3, buat lagi 2 besok, lusa dia buat lagi 2, minggu depan dia buat lagi 2. 1 minggu, 7 hari, 2 perkataan, sudah berapa? 14 perkataan kan? So, kita punya tugas as a teacher, batu besar yang berat tu kita dapat bawa sikit-sikit, lama-lama dia bergerak jauh. Bermula dengan Kota Kinabalu, sikit-sikit, lama-lama dia sudah dipitas. Jadi, ini antara yang cikgu-cikgu boleh buat. So, tengok diri kita dan kekangan untuk kita terima teknologi ni adalah diri kita, bukan orang lain. Diri kita. Sebab saya cakap itu berdasarkan pengalaman saya. Okay, saya memang gila dengan MIRC. Masa tu saya baru praktikum di
SK Simpangan Kota Marudu, tidak ada internet. Tapi saya pergi cari di mana ada rumah ada internet. Masa itu dia bagi sewa 1 jam RM10. Bayang, saya pergi cari rumah yang ada internet. Jadi kalau kita mau, jadi. Kalau kita tak mau, kau bagilah satu besar apa, kau giant Google Malaysia pun letak depan rumah kau. Memang kau nak membuat, kau nak akan buat. So, benda itu akan melibatkan diri kita lah. So, tapi ini adalah zaman di mana kita kena faham dasar KPM ini sudah berubah. 2025, it will be pendidikan digital. Di mana cikgu? Bila cikgu duduk balikan di mana? Sudah saya ni ya. Apa pun tiada. Jangan. Terutamanya orang yang, yalah, kita akan menghadapi cabaran dengan kakak-kakak kita, dengan abang-abang kita yang akan bakal pencen lah. Saya ada cikgu, bukan cikgu saya tu ada juga yang memang baby boomers yang tekan keyboard besok mungkin boleh demam. Ada, memang ada. Tapi saya ikut pendekatan yang saya cakap tadilah. Dia dan sekolah saya memang 100% tidak dibenarkan RPS tu main tulis. Saya semua kena hantar by Google Classroom. Sebab memang saya pun pendigitalan kan, degree saya pun IT, Information Technology. Jadi saya tidak bagi pilihan lain, mesti pergi Google Classroom dan saya cuba budayakan. Memang pada mulanya memang cabaran. Ini saya bagi contoh. Jadi apa yang saya buat? Kita ajar dia. Kita jadikan ada cikgu-cikgu jadi support system untuk dia. Akhirnya alhamdulillah dia antara cikgu yang paling awal hantar. Bermula dengan dia tidak mahu tau. Tapi cara kita lah sebenarnya. Cara kawan-kawan support. Okay, kalau tidak dapat kita jangan terus condemn. Sebab kita pun bermula dengan orang yang macam itu juga. Dan bukan kita terus pandai. Jadi saya percaya itu peranan saya bercerita banyak lebih kepada pentadbir. Mewujudkan suasana positif lah. Positif wave itu mesti ada. Kalau kita silap pun kita kita jangan jatuhkan dia lah. Dia tidak pandai. Contoh paling nyata sekali dalam bahasa Inggeris lah. Cabaran saya suka ambil contoh sebab Zel pun bahasa Inggeris kan. So orang tak pandai cakap, terus kita ketawakan. Tersilap sebenarnya perkataan kita terus. Kurang untuk kita cari motivasi untuk dia want to speak again. Kan? Kasih sajalah. Walaupun dia mungkin 10 perkataan, 2 saja yang betul. Just give them credit. Itulah budaya kan. Berbeza kenapa budaya kita agak susah untuk bercakap sebab budaya kita dengan barat berbeza. Dia orang tidak akan ketawakan kita, dia akan bagi kita semangat. Dia support us. Dia terima perkataan kita dan macam bagi saya lah, English is language yang kita diberi ruang untuk belajar kebudayaan orang tu. Kenal budaya orang yang dengan bahasa dia. Macam juga orang bahasa Kadazan Dusun kan. Kalau kita belajar bahasa Kadazan Dusun, maknanya kita memahami apa budaya orang Kadazan Dusun. Itu sama dengan teknologi. Bila kita belajar teknologi, maknanya macam mana cara orang teknologi berfikir. Macam mana ego orang teknologi berfikir. Begitu. Itu salah satu yang saya cakap dynamic tu tadi saya. Maknanya you kena bermula dengan diri, lepas itu kena ada support, kemudian tengok KPM nak pergi mana. Kan kita punya reference kan KPM, bukan kita tengok kementerian lain kan. Kalau KPM sudah bagi kita banyak, memang banyaklah kekurangan tu, komputer tidak ada, lepas tu internet slow, tapi itu jangan jadikan alasan lah. Saya suka ambil petik satu Azizan Osman punya perkataan lah. Saya suka cakap, masalah tu adalah peluang. Kalau tidak ada peluang, tidak ada masalah. Kau tidak ada peluang untuk menyelesaikan dan tidak boleh buat satu inovasi baru. Jadi itu satu yang kita kena fikirlah. Okey, baik Zain. Okey, soalan terakhir. Apakah impak yang cikgu perhatikan dalam pengajaran dan pembelajaran berdasarkan pengalaman cikgu? Dan mungkin juga sebagai pentadbir dan guru-guru di bawah cikgu dan juga guru-guru di dalam GAG. Ya, apa impak yang diperhatikan oleh cikgu? Okey, impak dia satu, kita punya education tu dia pergi global. Maknanya kita dunia tu jadi kecil. Kalau kita mau bercerita tentang orang Rusia, kita dapat pergi Rusia. Walaupun tidak perlu pergi sana pun kan. Secara virtual kita sudah berada di Rusia. Kita boleh pergi Singapura. Tidak perlu pun kita nak beli tiket pergi Singapura, tapi kita sudah boleh.
Dan pendidikan kita tu dia jadi terbuka, sangat terbuka lah dengan ada teknologi ni. Dan kita dapat ilmu baru. Kita dapat kongsi dengan orang lain, lepas tu kita, dan kita tidak berada dekat ruang lingkup situ saja. Kalau contoh kita orang duduk di ranau je cerita dia. Tidak. Kita boleh ambil new item, new teknologi tu duduk bagi masuk dalam kita punya ranau. Macam tu. Jadi kalau kita ada teknologi, kita boleh connect pergi kita punya pendidikan. Itulah sebab dia tadi connecting the dot. Kita kasih masuk dalam kita punya pendidikan. Kalau hari ini cikgu, bayanglah cikgu, contoh saya bagi Google Classroom. Okay, Google Classroom. Cikgu sudah buat soalan 1 tahun dan cikgu buat soalan yang cikgu sudah set soalan-soalan tu dalam Google Classroom selama 1 tahun. Tahun akan datang cikgu tidak payah sudah buat lagi. Cikgu tinggal ubah dan boleh guna balik sudah. Okay, betapa mudahnya tu sebenarnya. Tapi kalau itulah, sebab saya nampak macam contoh saya nampak sekarang, iaitu adalah buku-buku kerja yang datang bila mau buka sekolah kan, dia datang buku-buku kerja kan. Saya terfikir bila duduk, kenapa kalau sekiranya kerja-kerja ini kita sudah set dalam Google Classroom dan murid-murid tu boleh guna balik, saya rasa tidak perlu sudah buku kerja. Nampak tak? Cabaran itu menakutkan orang tukang jual buku lah. Tapi kalau cikgu-cikgu dia buat betul-betul, dia tidak perlu sudah. Tidak perlu beli sudah buku-buku yang menambahkan bukan beban tapi dia macam menambahkan pembelanjaan untuk education. Yang kadang-kadang cikgu-cikgu pun tidak sempat nak bagi latihan pun dengan budak-budak. Berbanding dengan itu. Kemudian bila kita duduk dalam teknologi, rujukan itu terlalu banyak. Banyak sangat, memang banyak. Di YouTube tu mengajar kita boleh pinjam bahan PDP yang sudah pun dirakam di YouTube. Kita boleh kongsi kepada murid kita sebagai rujukan tambahan. Kan, jadi senanglah kerja kita. Sebenarnya kerja kita jadi senang. Tapi saya percaya kita bukanlah mau buat perubahan itu petik jari satu malam besok sudah berubah, tidak. Sebab it will be generasi by generasi lah. Dan saya ni kebetulan alhamdulillah generasi saya adalah antara orang yang suka benda-benda begini kan. Jadi mungkin ada juga orang ada orang suka benda-benda lain. Jadi tetapi generasi selepas saya, maknanya yang baru, the new generation, dia orang yang akan buat kan. Dia orang yang akan buat teknologi ini lebih hebat. Mungkin Cikgu Zel nampak saya hebat, kan nanti akan datang ada lagi hebat. Diorang akan ada lagi sangat hebat. So saya percaya itu sebab next year kita tidak boleh sudah cerita tentang, bukan tidak boleh cerita, kita bila cerita benda tu macam kita rasa kita tertinggal. Tahu tak apa topik yang akan bakal kita cerita tahun depan? Contoh macam di Kota Kinabalu, saya sudah set. Saya akan kongsi pasal AI. Macam mana nak guna ini, macam mana nak buat prompt, macam mana nak buat ni kan. Cikgu-cikgu perlu itu sekarang. Macam mana nak guna ChatGPT daripada sudut yang lain untuk bantu PDP. Kita boleh guna benda tu tidak jujur pun boleh, tapi benda jujur kita ajalah yang jujur kan. Dan semua benda ada pro dan kontra, mesti ada buruk, mesti ada baik. Sama juga macam kita minum something lah. Kalau kita minum terlalu banyak benda manis, dia akan jadi efek dengan kita. Tapi kalau kita minum benda manis itu sikit, memang cukup untuk kita, dia ada masalah. Kan? Jadi kita tidak boleh makan terlalu banyak, kita juga tidak boleh ambil langsung. Jadi ini antara satu benda yang kita tidak, macam saya cakap tadi lah, kalau tidak boleh buat semua, jangan tolak semua. Teknologi itu begitu. Dia kena ada cara untuk dia fikir apa yang saya nak pakai. Kalau saya boleh pakai Google Classroom, pakai je lah Google Classroom. Dan itu teknologi, itu ICT. Kalau dia mau pakai Telegram as dia punya komunikasi kepada murid-murid, pakailah Telegram. Jadi masih ICT. Tapi janganlah 10 tahun tu masih di Telegram. Itu tidak berkembang. Mana itu fail. Bagi saya fail. Tahun pertama mungkin. Tahun kedua cari lagi. Mula sudah pergi YouTube. Okay, lepas tu tahun kedua cari sudah pergi pandai sudah buat latihan di dalam Google Classroom. So kita ada delima. Untuk apa KPM bagi dengan kita delima yang sudah berbayar, I think bukannya sikit, berjuta.
KPM bayar untuk kita dan guru-guru tak pakai. Pakai tapi simpan video, simpan video yang yang drama-drama simpan kat situ. Jadi tak guna untuk kita punya PDP. Jadi kita gunakan tempat yang betul, perlahan-lahan lah. Kita buat sedikit-sikit. Bagi saya kalau dapat buat 2, 3, besok 2, 3, besok 2, 3, lama-lama dia jadi budaya. Pembudayaan dululah, itu yang paling penting. Terutamanya dalam suasana sekarang yang bukan lagi PKP, kan kena biasakan hybrid itulah. Itu yang perlu adalah Cikgu Zel, dan mesti kita ada hala tuju kita set lah, you nak pergi mana with the technology. Jangan tinggalkan terus. Kalau cikgu tinggalkan terus, saya percaya satulah macam orang cakap, ChatGPT tu dia tidak membunuh siapa-siapa punya career. Tapi siapa yang tidak guna ChatGPT ataupun AI ni, sebenarnya dia ketinggalan dalam career dia. Belajarlah, ambil the positive side untuk kita kuasai. Okay? Itu je kot, boleh saya bagi komen Cikgu Zel. Silakan. Ya, terima kasih Cikgu atas perkongsian sebentar tadi. Ya, berkenaan dengan AI, saya setuju, especially on ChatGPT. Saya juga seorang guru, jadi banyak menggunakan ChatGPT untuk buat worksheets. So kadang-kadang saya ada idea lesson plan in my head dan kadang-kadang mana ada masa untuk buat worksheet from scratch, right? Jadi saya ambil pendekatan ChatGPT untuk buat worksheets for my students. Jadi ya sangat membantulah. Tapi dalam masa yang sama, of course kita kena recheck apa yang ChatGPT bagi dengan kita lah. Ya, jadi saya memang memang saya almost every day I use ChatGPT untuk saya punya lesson planning, untuk saya punya macam buat teaching materials, macam itulah. Jadi ya, memang maybe next time untuk topik seterusnya Cikgu boleh kita boleh bincangkan tentang artificial intelligence in education. Boleh. Ya, okay. So sekali lagi saya ingin ucapkan terima kasih kepada Cikgu sebab sudi menghadirkan diri, sudi memberikan perkongsian on teknologi pendidikan dan juga of course GEG KK. Dan sebelum saya mengakhiri podcast ini, saya ingin mengucapkan all the best for the GEG Energizer yang akan datang dan seterusnya saya harap GEG KK ni terus majulah ke hadapan dan sentiasa menjadi macam inspirasi untuk GEG di daerah lain pula dan juga negara lain. Ya, macam itulah. We go international. Yes, mesti. Ya. Okay. Jadi itu sahaja. Dan kepada pendengar di luar sana, terima kasih kerana mendengar dan this is me, Zel, signing off and Cikgu Jebat. Ya. Terima kasih banyak. Thank you very much for everybody yang dengar saya dengan Zel. So, terima kasih saya ucapkan kepada Hive Educator yang sudi jemput saya juga. Dan jangan lupalah rakan-rakan, so go to GEG Energizer. Dia bukan hanya untuk orang-orang GEG, tapi dia terbuka kepada semua yang berminat untuk mendekati Google Malaysia dan juga orang Google pun ada masa itu. So datang and it's free, percuma, terbuka. So cari info, boleh tengok saya dekat Facebook, boleh follow saya. Dan kemudian tanyalah, you boleh cari dekat Facebook GEG Kota Kinabalu. Okay, jadi di situ dan boleh cari juga banyak info tentang GEG Energizer. So dekat sudah. Yang paling penting sekali, Google Malaysia berada di depan rumah kita. Okay guys. Okay, terima kasih banyak-banyak Cikgu. Jadi itu sahaja. Goodbye everyone. Okay.